A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Islam Tingkatan 5. Apa khabar semua anak murid ustazah? Kaifahalukum jami'an? Ustazah doakan keadaan kita pada hari ini adalah lebih baik daripada semalam dan didoakan lagi agar keadaan kita pada hari esok adalah lebih baik daripada hari ini. Mengapa ustazah doakan begitu? Doa ustazah ada kaitan dengan tajuk yang ustazah akan sampaikan pada kali ini. Pada hari ini, murid-murid akan bersama ustazah, iaitu Ustazah Siti Rahma binti Shahbudin daripada Sekolah Menengah Sains Selangor, Kuala Lumpur, bagi mengenali seorang tokoh yang sangat memberikan inspirasi kepada kita umat Islam untuk menguasai dunia, tetapi dalam masa yang sama meletakkan akhirat di hati kita. Siapakah tokoh yang ustazah maksudkan? Dengarkan mutiara kata beliau ini. La ummata biduni akhlaqin wala akhlaq bi ghairi aqidatin wala aqidata bi ghairi fahmin. Maksudnya, tiada umat tanpa akhlak, tiada akhlak tanpa akidah, dan tiada akidah tanpa kefahaman yang benar. Ungkapan ini sangat ringkas tetapi tepat dan jitu. Ungkapan ini bermaksud untuk melahirkan umat Islam yang bertamadun dan cemerlang mestilah mempunyai akhlak yang mulia dan terpuji. Akhlak yang mulia dan terpuji ini hanya akan tercapai dengan pemahaman yang benar dan pelaksanaan akidah Islam yang kukuh seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari yang berbunyi innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, yang bermaksud sesungguhnya aku, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Penjajahan kuasa Eropah suatu ketika dahulu telah meninggalkan kesan yang cukup kuat ke atas pemikiran umat Islam. Penjajah Barat mahu membentuk dan membina persepsi dalam kalangan masyarakat yang dijajah bahawa kuasa asing itu ialah bangsa yang gagah dan hebat sehingga layak diangkat menjadi tuan. Kegemilangan tamadun dan kemodenan gaya hidup Eropah yang diperagakan menyebabkan sebahagian penduduk pribumi berasa rendah diri dan malu dengan tradisi sehingga beranggapan adalah lebih baik jika berdiam diri dan mengikut sahaja kata penjajah Barat yang menakluki tanah air mereka ketika itu. Umat Islam pada ketika itu lupa tentang peradaban yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyamaratakan hak tanpa mengira bangsa dan warna kulit sehingga mampu menghapuskan sistem perhambaan di muka bumi ini. Mereka lupa tentang kehebatan panglima dan pahlawan Islam berjihad fi sabilillah menentang kafir-kafir harbi dan membuka wilayah-wilayah Islam sehingga 2/3 dunia mengenal apa itu ajaran Islam. Mereka lupa kegemilangan dunia pendidikan di mana bermunculannya mata pelajaran fardu ain dan fardu kifayah pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah yang lebih sistematik seperti ilmu fizik, geografi, astronomi, kimia dan perubatan.
Mereka lupa umat Islamlah yang telah banyak membuat penemuan-penemuan ilmiah terkemuka dan tersohor di dunia. Seperti Muhammad bin Musa Al-Khawarizmi merupakan orang Islam yang mencipta angka sifar, seterusnya menghasilkan formula integrations and equations. Al-Battani pula adalah orang Islam yang berjaya menemui cara mengukur jarak antara bumi dengan matahari. Jabir bin Hayyan, orang pertama yang menemui asid sulfurik. Hasan bin Al-Haytham, orang Islam yang berjaya menghuraikan proses penglihatan menerusi pembalikan cahaya pada retina. Sharif Al-Idrisi pula, orang Islam yang berjaya membuat peta dunia dalam glob yang pertama di dunia. Dan Ibn Sina, orang Islam yang telah menghasilkan 116 karya perubatan. Dan buku beliau, Al-Qanun Fitib, menjadi bahan rujukan asas perubatan di Eropah pada abad pertengahan selama berapa tahun, murid-murid? 600 tahun lama. Penemuan-penemuan ini banyak dipindahkan ke Eropah sehingga mencetuskan zaman Renaissance di sana. Semua penemuan ini adalah hasil daripada penguasaan yang kukuh terhadap ajaran Al-Quran dan As-Sunnah dan memahami bahawa menuntut ilmu merupakan suatu jihad yang dituntut dalam agama. Umat Islam di bawah penjajahan kuasa asing telah lupa tentang kehebatan ajaran Islam yang sebenar. Identiti Islam yang sebenar hilang daripada diri dan jiwa raga mereka. Mereka mengagungkan kuasa asing yang disangkakan hebat, sedangkan kehebatan yang diperoleh kuasa asing itu adalah hasil jeripayah umat Islam terdahulu membuat penemuan-penemuan ilmiah. Keadaan ini membuatkan adrenalin As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani membuak-buak sehingga beliau datang dengan idea islah beliau agar umat Islam sedar dan mengubah cara pemikiran mereka dan kembali berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah yang sebenar, seterusnya keluar daripada belenggu penjajahan. Ya, murid-murid, daripada sejarah tadi, hari ini kita akan berkenalan dengan tokoh yang membawa idea islah kepada umat Islam di Asia Barat ini, iaitu As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Tajuk ini merupakan tajuk bahagian Sirah dan Tamadun Islam pelajaran ke-28. Sebelum kita membedah biografi tokoh terkemuka ini, Ustazah nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Islam Tingkatan 5, bolehlah merujuk muka surat 237 hingga 241. Manakala bagi murid-murid yang mempunyai buku rujukan pula, sila lihat tajuk As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani ya. Baiklah. Kita lihat dahulu objektif pembelajaran kita agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama menyatakan biodata, kepribadian dan pendidikan As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dengan betul. Kedua, menyenaraikan sumbangan As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dalam bidang pemikiran dan gerakan Islam dengan jelas. Ketiga, menganalisis idea islah As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dengan terperinci. Dan keempat, iaitu yang terakhir, mencadangkan satu cara mencontohi kepribadian dan ketokohan As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani.
Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui biodata As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Nama sebenar beliau ialah As-Sayyid Jamaluddin bin Safdar Al-Afghani. Beliau dilahirkan pada tahun 1254 Hijrah bersamaan 1838 Masihi di perkampungan As'ad, Kabul, Afghanistan. Beliau digelar As-Sayyid kerana salasilah keturunan beliau bersambung dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keturunan beliau juga bersambung dengan Imam At-Tirmizi, iaitu seorang ulama hadis yang terkenal. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani banyak merantau untuk menyebarkan idea Islam. Tempat-tempat yang beliau kunjungi ialah Mekah, India, Mesir, Istanbul, Iran, Rusia, Baghdad, Paris dan London. Pengaruhnya yang besar terhadap umat Islam menyebabkan beliau seringkali diburu oleh pihak Perancis dan Inggeris. Beliau pernah dilantik sebagai anggota Majlis Al-Ma'arif, iaitu Kementerian Pendidikan di Istanbul, Turki. Beliau meninggal dunia pada 5 Syawal 1314 Hijrah bersamaan 9 Mac 1897 Masihi ketika berusia 60 tahun. Idea Islah yang dibawanya diteruskan oleh murid kesayangannya, iaitu Syekh Muhammad Abduh. Lihat ya murid-murid, beginilah kehidupan seorang tokoh pejuang. Pasti akan diburu oleh penjajah kerana menyebarkan ideologi yang mampu menyemarakkan semangat patriotisme dalam diri dan jiwa rakyat. Walaupun begitu, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani tetap istiqomah meneruskan perjuangan menyebarkan idea Islah beliau. Mengapa? Sebab beliau memiliki kepribadian dan jati diri yang mulia dan patut dicontohi oleh kita semua. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani juga seorang yang sangat suka merantau dan mengembara untuk mengkaji kedudukan umat Islam serta menyebarkan idea Islam yang banyak mempengaruhi perkembangan Islam khususnya di Timur. Bukan itu sahaja, beliau juga merupakan seorang yang tekun. Beliau menjadi contoh tauladan yang baik untuk kita sebagai penuntut ilmu dan khalifah Allah yang bertanggungjawab menyebarkan agama Islam. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani menguasai pelbagai bidang ilmu dan bahasa. Ha, murid-murid nak tahu bahasa apa yang As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani kuasai? Banyak. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani menguasai beberapa bahasa dunia seperti bahasa Afghanistan, iaitu Pashto, Parsi, Arab, Turki, Urdu, Perancis, Inggeris dan Rusia, yang menjadikan platform bagi beliau menyampaikan idea Islam dan ajaran Islam yang sebenar kepada pelbagai bangsa yang bertutur dalam bahasa tersebut. Wah, hebatnya beliau kan? Banyak bahasa yang beliau kuasai. Murid-murid pula telah menguasai berapa bahasa? Seronok kan dapat bercakap dalam pelbagai bahasa? Dapat kita bersahabat dan berkomunikasi dengan ramai orang yang berlainan bangsa. Sekarang, kita lihat pula latar belakang pendidikan beliau. Semasa berumur 18 tahun, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dapat menguasai pelbagai ilmu pengetahuan seperti Al-Quran, hadis, fiqah, ilmu kalam, tasawur, nahu, sorof, balaghah, mantik, astronomi, perubatan dan anatomi.
Beliau juga pernah bermusafir ke India untuk mendalami ilmu matematik moden. Masya Allah, sungguh memberikan inspirasi ke murid-murid. Kita mesti mencontohi ketekunan As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani ini dalam menuntut ilmu. Beliau menuntut semua ilmu duniawi dan ukhrawi, fardu ain dan fardu kifayah, kerana kita memang memerlukan kedua-dua ilmu ini untuk berjaya di dunia dan di akhirat. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah pernah berkata, "Man arada ad-dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi." Maksudnya, barang siapa yang hendak berjaya di dunia, hendaklah berilmu. Barang siapa yang hendak berjaya di akhirat, hendaklah juga dia berilmu. Dan barang siapa hendak berjaya dalam kedua-duanya, hendaklah juga dia berilmu. Oleh itu, kita tidak boleh berputus asa dalam menuntut ilmu dan gunakan rezeki umur yang Allah kurniakan kepada kita dengan menuntut ilmu sebanyak-banyaknya agar dapat menjadi orang yang hebat dan boleh memberi sumbangan kepada agama seperti As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Ustazah rasa tidak sah jika Ustazah tidak beri soalan kuis sebelum kita pergi kepada subtopik seterusnya. Dengarkan soalan Ustazah dengan teliti dan pilih jawapan yang paling tepat ya murid-murid. Soalan pertama, nama penuh tokoh yang kita pelajari pada hari ini ialah As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. A. Betul. B. Salah. Ha, betul ke salah ni murid-murid? Jawapannya B. Salah. Jawapan yang sebenar ialah As-Sayyid Jamaluddin bin Safdar Al-Afghani. Baiklah, soalan kedua ialah, mengapakah beliau digelar As-Sayyid? A. Beliau berketurunan bangsawan. B. Beliau berketurunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. C. Beliau berketurunan raja. Mana satu jawapannya murid-murid? Jawapannya ialah B. Beliau berketurunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada salah silah mana keturunan beliau bersambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ya murid-murid? Ya, daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Selain itu, salah silah keturunan beliau juga bersambung dengan seorang ulama hadis terkemuka iaitu Imam At-Tirmizi. Soalan ketiga, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani petah berpidato untuk menaikkan semangat umat Islam supaya bersatu menentang penjajah sehingga diusir dari negara-negara berikut kecuali A. India, B. Turki, C. Afghanistan. Murid-murid ingat tak negara mana yang Ustazah sebutkan tadi? Jawapannya ialah C. Afghanistan. Jawapan yang betul ialah negara Mesir yang pernah mengusir As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani daripada negara mereka. Soalan seterusnya, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani bermusafir ke India untuk mendalami ilmu apa? A. Matematik moden, B. Falsafah moden, C. Perubatan moden. Ha, apa dia jawapannya murid-murid? Sudah tentulah jawapannya A. Matematik moden. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani memang sangat suka merantau dan mengembara untuk menuntut ilmu. Allahu Akbar.
tahniah dan syabas Ustazah ucapkan kepada murid-murid yang berjaya menjawab semua soalan tadi dengan baik sekali. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat pula sumbangan As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dalam bidang pemikiran dan gerakan Islam. Seperti mana yang Ustazah dah ceritakan pada awal-awal tadi, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani ini merupakan tokoh penggerak perjuangan menentang penjajah. Beliau merantau ke beberapa negara untuk menyatukan umat Islam serta mengembalikan keyakinan mereka menentang penjajah. Pidatonya yang bernas dan bersemangat dapat menyuntik semangat umat Islam. Contohnya, beliau cuba mengembalikan keyakinan umat Islam di India terhadap keupayaan mereka menentang penjajah dengan pidatonya, "Seandainya jumlah kamu yang beratus-ratus juta ini ditakdirkan menjadi lalat dan nyamuk sekalipun, nescaya kamu akan dapat memekakkan telinga Inggeris dengan suara kamu. Seandainya kamu ditakdirkan menjadi labi-labi atau penyu sekalipun, lalu kamu berenang ke tanah Inggeris, bilangan kamu yang seramai ini akan dapat mengepung dan menenggelamkan tanah Inggeris. Kamu akan pulang ke India dalam keadaan merdeka." As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani telah menghasilkan beberapa karya yang berbentuk ilmiah seperti Al-A'malul Kamilah, Ar-Raddu 'alad-Dahriyyin, Tatimmatul Bayan fi Tarikhil Afghan, Al-Khatirat dan At-Takayyufat 'ala Syarhid Dawaniyyi lil Aqaid Al-Adadiyyah. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani juga turut mengasaskan beberapa majalah yang menjadi platform beliau menyebarkan idea islah beliau, iaitu majalah yang utama ialah majalah Al-Urwatul Wuthqa di Perancis. Majalah ini mula diterbitkan di Perancis pada 5 Jamadil Awal 1130 Hijrah. Setelah 18 keluaran, iaitu selepas 8 bulan penerbitannya, majalah ini diharamkan oleh kerajaan Perancis. Selain itu, beliau juga menerbitkan majalah akhbar di Mesir. Di samping majalah, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani juga menerbitkan 2 jenis akhbar di Mesir dan London, iaitu Akhbar At-Tijarah di Mesir dan Akhbar Al-Khafiqin di London. Walaupun As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani tidak menghasilkan kitab-kitab besar sebagaimana kebiasaan ulama-ulama yang lain, tetapi idea islah yang dibawanya memberi pengaruh yang besar dalam jiwa umat Islam hingga ke hari ini, kerana beliau mempengaruhi cara pemikiran umat Islam yang menjadi tunjang tamadun Islam yang pernah mewujudkan zaman keemasan dunia, iaitu Golden Age suatu ketika dulu. Memang bukan mudah untuk memberi inspirasi kepada orang lain, apatah lagi kepada masyarakat umum ya murid-murid, seperti apa yang dilakukan oleh As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Namun, kita mesti mulakan tindakan perubahan daripada diri kita sendiri, kerana Allah SWT sendiri telah berfirman dalam surah Ar-Ra'du ayat 11 yang berbunyi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim." Yang bermaksud, sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum itu sehingga kaum itu sendiri yang mengubah nasib mereka sendiri. Nah, di sini jelaslah kepada kita untuk berjaya dan melakukan islah, mestilah kita mulakan dengan tindakan daripada diri kita sendiri.
Ustazah ni dari tadi asyik sebut Islah je. Idea Islah, perjuangan Islah, tokoh Islah. Apa benda Islah ni sebenarnya? Murid-murid, Islah ni bermaksud pembaikan atau perubahan terancang ke arah yang lebih baik. Contoh Islah ialah sesuatu perkara yang kita ubah ke arah kebaikan dengan penuh perancangan. Seperti memperbaiki amalan sunat kita dengan membuat jadual amalan sunat harian. Kita menyenaraikan amalan sunat yang kita hendak lakukan pada setiap hari. Misalnya, solat sunat qobliyah dan ba'diyah, puasa sunat dan qiyamul lail. InsyaAllah, dengan membuat jadual harian tersebut, kita akan mampu melaksanakan perubahan yang kita rancang itu. Kembali kepada tajuk kita, bentuk Islah yang dibawa oleh As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani ialah pertama, usaha untuk mengembalikan kecemerlangan umat Islam sebagaimana zaman Khulafa' Ar-Rashidin. Beliau membina perpaduan tanpa mengira bangsa dan budaya melalui gagasannya. Berdasarkan landasan Al-Quran dan As-Sunnah, As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani mengkritik taklid akma, iaitu mengikut secara membuta tuli. Contohnya, melakukan sesuatu ibadat seperti puasa pada bulan Ramadan tanpa mengetahui dalil ibadat tersebut. Dia berpuasa kerana orang lain berpuasa atau sebab disuruh berpuasa, bukan sebab dia faham kewajipan berpuasa merupakan perintah daripada Allah SWT. Perkara sebegini yang ingin dibanteras oleh As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani. Seterusnya, beliau menyeru umat Islam supaya kembali kepada ajaran Islam yang tulen serta sesuai dilaksanakan sepanjang masa dan semua tempat. As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani cuba menyedarkan umat Islam tentang keburukan fanatik mazhab yang memecahkan kesatuan umat Islam. Sebaliknya, umat Islam mesti menumpukan perhatian kepada usaha-usaha untuk memerdekakan tanah air dan pemikiran mereka daripada penjajahan. Idea Islah yang dibawa oleh As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani memberikan kesan yang besar kepada umat Islam umumnya dan golongan intelektual khususnya. Idea Islah beliau disambung oleh anak murid kesayangan beliau iaitu Sheikh Muhammad Abduh dan juga seorang lagi tokoh yang bernama Rashid Ridha. Gerakan Islah Asia Barat ini lebih besar pengaruhnya berbanding gerakan Islah dari India yang dipelopori oleh Shah Waliullah Ad-Dahlawi yang meninggal dunia pada tahun 1176 Hijrah. Di Malaysia, gerakan Islah ini dikembangkan oleh siswazah-siswazah dari Universiti Pengajian Tinggi di Mesir dan Mekah seperti Syekh Tahir Jalaluddin, Sayyid Syekh Al-Hadi dan Syekh Abu Bakar Al-Ash'ari. Gerakan Islah ini dapat meningkatkan daya fikir umat Islam. Mereka mengkaji semula pemahaman dan amalan masyarakat serta membetulkannya menurut tafsir Al-Quran dan As-Sunnah. Gerakan Islah ini telah berjaya mengembalikan keyakinan umat Islam tentang kemuliaan dan kekuatan yang ada pada diri mereka. Hasilnya, timbul kesedaran dalam kalangan umat Islam untuk berjuang membebaskan tanah air daripada penjajahan Barat. Islah amat diperlukan dalam kehidupan umat Islam untuk membangunkan diri dan melaksanakan Islam menurut ajaran yang murni. Islah dapat memberi keyakinan kepada umat Islam tentang kesesuaian Islam untuk dilaksanakan pada setiap masa dalam sebarang situasi. Sebagai seorang pelajar, kita mestilah bersikap positif untuk melakukan Islah dalam pencapaian akademik ke arah yang lebih baik. Barulah dunia dikuasai, akhirat di hati. Baiklah murid-murid, lipatan biografi tokoh As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani telah pun sampai ke penghujungnya. Ustazah mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mencontohi kepribadian As-Sayyid Jamaluddin Al-Afghani dan berbuat sesuatu untuk menyumbang kepada keluarga, sekolah, masyarakat, agama dan negara kita Malaysia. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Ila liqa wa ma'assalama wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.